Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kullu amin wa antum bi alfi khair. Semoga setiap tahun yang kita jumpa dalam keadaan kita yang lebih baik dan dalam keadaan amalan kita yang akan sentiasa meningkat, insya-Allah. Tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, budaya menyambut tahun baru ataupun budaya meraihkan hari baru ataupun perkara-perkara baru dalam kehidupan kita dengan berdoa telah diwarisi oleh para sahabat ridwanullahi alaihim. Apabila kita melihat setiap datangnya bulan baru, terdapat beberapa doa yang telah diwarisi oleh para sahabat. Antaranya adalah hilalu yumnin wa barakah. Ya Allah, jadikanlah bulan ini bulan yang diberkati, bulan yang sentiasa membawakan kebaikan. Bahkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada setiap kali selesai salat subuh, hari baru, iaitu hari yang menandakan hari baru, setiap kali setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selesaikan salat subuh, Rasulullah akan berdoa, Allahumma inni, ya Allah, sesungguhnya aku, as'aluka, aku mohon kepada engkau ya Allah, ilman nafi'an, ilmu yang bermanfaat. Rasulullah doa ilmu yang bermanfaat. Kemudian Rasulullah sambung lagi dengan doa, wa as'aluka rizqan wasi'a, dan aku mohon kepada engkau ya Allah rezeki yang luas. Yang pertama ilmu, yang kedua adalah rezeki, dan kemudian yang ketiga wa amalan mutaqabbala, dan amalan yang diterima oleh engkau ya Allah. Nah, tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, ini adalah 3 doa yang seringkali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bacakan dan panjatkan setelah selesainya salat subuh, menandakan hari baru. Setiap kali hari baru, Rasulullah minta 3 perkara ini, yang mana 3 perkara ini dapat kita ambil dan kita rujuk kembali kepada kitab Ibnu Majah dalam beberapa hadis yang sahih bab salat, apa yang dibacakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah selesai salat ataupun setelah taslim, setelah memberi salam, pada hadis yang ke-925. Justru itu tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, budaya menyambut perkara baru, budaya menyambut hari baru ataupun mungkin waktu-waktu baru, bulan baru dan tahun baru, menunjukkan tentang perkara-perkara doa yang boleh kita lakukan, perkara-perkara pengharapan yang kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala akan kebaikan tu datang kepada kita pada perkara-perkara baru ini. Justru itu tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, bila kita lihat tentang perkara ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam beberapa hadis yang sahih yang telah diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi, yang telah perawinya adalah an Abi Kabsyah Al-Anmari, seorang sahabi jalil, meriwayatkan bahawasanya beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Kenapa Rasulullah SAW baca 3 doa ni? Setiap datang hari baru, setiap datang solat subuh, Rasulullah baca 3 doa ini. Berikan aku ilmu yang bermanfaat, bukan ilmu saja tetapi ilmu yang bermanfaat. Kemudian yang kedua, rezeki yang luas. Yang ketiga, amalan yang diterima. Kenapa ya? Kita lihat di dalam hadis ini, tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, yang akan saya kongsikan, iaitu yang telah diriwayatkan oleh an Abi Kabsyah Al-Anmari radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul wa hadithukum hadithan fahfazu. Rasulullah bersabda, wahai para sahabat, bila kita bincangkan tentang hadis ni, anggaplah seakan-akan Rasulullah berbicara dengan kita sekarang ini. Sesungguhnya aku hendak membicarakan kepada kamu satu pengajaran, maka ingatlah pengajaran ini. Innamad dunya li arba'ati nafar. Sesungguhnya dunia ini dimiliki dan dikuasai oleh 4 orang. Dunia ataupun ahli dunia ni, yang ada dekat dunia ni, kita buka mata, kita jalan kat luar, kita akan nampak 4 jenis orang. Okay. Apa 4 jenis orang ni? Yang pertama, abdun razaqahullahu malan wa ilman, iaitu orang yang pertama, hamba Allah yang diberikan rezeki yang luas dan juga diberikan ilmu, diberikan harta dan juga diberikan ilmu. Nampak tak? Kita dapat kaitkan dengan doa Rasulullah tadi pagi tu. Setiap lepas salat subuh, Rasulullah akan doa apa? Ya Allah, berikanlah aku ilmu yang bermanfaat.
Kemudian Rasulullah pun berdoa, ya Allah berikanlah aku rezeki yang luas. Justru itu bila datang hari baru, kita doalah dengan perkara ini. Moga-moga Allah Ta'ala pun berikan kita, golongkan kita dalam golongan orang yang pertama ini. Apa golongan orang pertama ini? Iaitu mereka yang mendapatkan ilmu yang luas dan rezeki yang luas. Bukan itu sahaja ya tuan-tuan yang dimuliakan sekalian. Orang yang pertama ni Rasulullah dah bilang, dia ada ilmu yang luas, dia ada rezeki yang luas. Apa yang dia buat dengan ilmu dan rezeki yang diberikan kepadanya? Inilah dia sambungan hadis tersebut. Rasulullah pun bilang para sahabat, ingat satu pengajaran yang aku akan kongsikan ni. Dunia ada 4 jenis orang. Yang pertama, orang yang diberikan ilmu, rezeki, fahuwa yattaqi fihi rabbah. Yang mana hamba tersebut yang diberikan ilmu dan rezeki ni bertakwa kepada Allah, menggunakan rezekinya, menggunakan ilmunya untuk manfaat masyarakat, untuk manfaat dirinya, untuk akhiratnya. Fahuwa yattaqi fihi rabbah. Dia gunakan untuk mendapatkan martabat ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian dia sambung lagi, baginda Rasulullah sambung lagi, fahuwa yasilu fihi rahimah. Dan dia pun menggunakan the means of knowledge, the means of rezeki untuk menyambungkan silaturahim antara mereka, antara saudara-saudaranya. Jadi apalah gunanya kita ada rezeki, apalah gunanya kalau kita ada ilmu yang bermanfaat tetapi kita tak dapat menggunakannya. Imam Al-Ghazali rahimahullah menyifatkan orang seperti ini seperti orang yang mempunyai bermacam-macam ubat dekat rumahnya, tapi bila dia sakit dia tak makan ubatnya. Macam mana dia nak baik? Samalah juga macam orang yang prajurit ataupun orang yang fighter, orang yang memang ahli bergusti, ahli lawan. Ada bermacam-macam senjata dekat rumah dia, tapi satu senjata pun dia tak gunakan. Jadi apalah manfaat senjata itu pada tuannya? Jadi itulah dia ibarat yang telah dikongsikan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah. Rasulullah pun sambung lagi, wa ya'lamu fihi lillahi haqqan. Dan orang tersebut yang jenis yang pertama ini, dia menggunakan ilmunya untuk mendapatkan ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah ganjaran orang yang pertama, dan Rasul puji orang yang pertama. Fahuwa bi afdalil manazil. Sesungguhnya beliau ini berada di atas golongan yang elit, orang yang paling dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi nak tak kita golongan orang yang pertama itu, kita lakukanlah apa syarat-syarat yang telah saya kongsikan tadi. Ada ilmu, ada rezeki, dikongsikannya dan kemudian dijadikannya sebab untuk mendapatkan keridaan Allah Subhanahu wa taala dan juga untuk menyatu padukan silaturahim. Dan golongan yang kedua tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, abdun razaqahu Allahu malan wa lam yarzuqhu ilman. Golongan kedua ni pula, Allah Subhanahu wa taala berikan dia rezeki, harta yang banyak, tetapi dia tidak diberikan ilmu yang banyak. Ini jenis golongan yang kedua. Okay. Ataupun jenis golongan yang kedua ni, jenis golongan orang kedua ni diberikan harta yang banyak. Razaqahu malan walam yarzuqhu ilman. Diberikan dia harta yang banyak tetapi tidak diberikan ilmu yang banyak. Fahuwa bisadiqun niyah. Dia tetap juga menggunakan apa yang dia ada tu untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi golongan orang yang kedua ini apa tuan-tuan? Dia diberikan bukan harta, dia diberikan ilmu. Dia ada ilmu yang banyak tetapi dia tak ada harta. Okey. Dia diberikan ilmu manfaat tetapi dia disekat rezekinya dari sudut harta yang banyak. Tetapi beliau ni sadiqun niyah. Beliau ini sentiasa niat nak buat baik. Ada ilmu tapi tak ada harta, tapi niat dia selalu nak buat baik. Okay. Sampaikan dia berkata, fahuwa yaqul laula u'titu malan, kalaulah aku diberikan harta yang banyak, la amiltu bi amali fulan, aku akan pasti melakukan amalan-amalan orang golongan yang pertama, iaitu dia akan sedekah, mungkin dia akan rapatkan silaturahim dan sebagainya. Fahuwa biniyatihi, maka beliau mendapatkan ganjaran pahala disebabkan niat dia. Jadi di sini Rasulullah bersabda, fa ajruhuma sawa, maka dia pun mendapatkan ganjaran yang setimpal macam golongan yang pertama. Tak sama tetapi sedikit sebanyak adalah standing di sisi Allah Subhanahu wa taala, disebabkan oleh niat dia, budi pekerti dia. Jadi kalaulah katakan kita diberi kesekatan ataupun disekati rezeki kita, kita jangan risau, kita terus melakukan amal soleh,
pasti Allah Subhanahu Wa Taala akan menaikkan darjat kita dan akan meluaskan lagi rezeki kita. Golongan yang kedua. Golongan yang ketiga, Rasulullah SAW bersabda, wa abdun razaqahu Allahu malan, Allah Ta'ala berikan dia harta yang banyak, walam yarzuqhu ilman, tapi tidak memberikan dia ilmu, fahuwa yakhbitu fi malihi, maka dia menggunakan harta-hartanya, dia habiskan harta-hartanya bighairi ilmin, tanpa dia menggunakan apa-apa sebarang hartanya tu untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala, tanpa menggunakan ilmu. Ilmu di sini adalah ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat itu adalah ilmu yang mendekatkan diri kepada Allah Taala. Jadi bila dia melakukan ataupun dia membelanjakan hartanya, dia membazirkan hartanya, tetapi bukan dengan niat untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia antara orang-orang yang rugi. Maknanya dia tak dapat ganjaran di akhirat kelak. Maka apa lagi yang digunakan oleh golongan orang ketiga ni? Dia ada harta tapi dia tak ada ilmu. Tak ada ilmu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan pada waktu itulah dia akan menggunakan hartanya kepada perkara-perkara yang tidak sepatutnya. Dan kemudian Rasul sambung lagi, wala yattaqi fihi rabbah, dia tidak takut pun menggunakan hartanya tu untuk melanggar segala maksiat-maksiat, batasan-batasan yang telah Allah Taala letakkan. Wala yasilu fihi rahimah, dan dia tidak menyatu padukan silaturahim. Dan pada waktu yang sama juga, wala ya'lamu lillahi fihi haqqan, dan dia tidak pernah pun menggunakan hartanya tu untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Fahuwa bi akhbathil manazil, Rasul bersabda golongan ketiga ini adalah golongan orang yang paling rendah sekali. Maknanya tak ada value di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kemudian golongan yang keempat, abdun lam yarzuqhu Allahu malan wala ilman. Golongan yang keempat, hamba yang tidak diberikan harta dan tidak diberikan ilmu yang bermanfaat. Dia tak ada harta banyak dan dia pun tak ada ilmu yang banyak, ilmu yang bermanfaat. Maka orang yang jenis keempat ini, niat dia apa? Bukannya dia tak ada harta dan tak ada ilmu kemudian dia nak jadi orang baik. Tidak. Dia tak ada harta, dia tak ada ilmu, dan pada waktu yang sama juga dia hanya nak buat keburukan sahaja. Okey. Fahuwa biniyatihi, dan niat dia hanya untuk buat keburukan. Apa niat dia? Kalaulah aku diberikan harta yang banyak, aku akan beli banglo, aku akan tinggal sendiri, aku tak nak kasih orang lain. Kalau aku ada harta banyak, aku akan buat gini, aku akan buat seperti itu dan seperti ini, tanpa memikirkan tentang apa-apa perkara yang boleh memberikan dia manfaat di akhirat. Inilah dia golongan yang keempat. Tak diberikan harta, tak diberikan rezeki, ilmu, tetapi berniat untuk menjadi orang kaya dan hidup selesa hanya di dunia sahaja tanpa memikirkan di akhirat. Inilah dia golongan yang keempat. Okay. Dan golongan yang keempat ini pun mendapatkan cemuhan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana dia tidak berniat dalam diri dia untuk menjadi orang yang lebih baik. Dia tidak berniat di dalam dirinya untuk menjadi orang yang mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala dengan memberikan manfaat imma pada diri dia, manfaat akhirat, ataupun memberikan manfaat kepada keluarganya, manfaat akhirat, ataupun manfaat untuk masyarakatnya, untuk manfaat akhirat. Apa maksud saya manfaat akhirat? Iaitu apa-apa perkara yang boleh memudahkan kehidupan manusia untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada air, dia gunakan harta dia untuk beli perigi, kasih orang air. Ini pun adalah antara manfaat di akhirat. Okay. Jadi itulah dia maksud saya dengan manfaat akhirat. Inilah dia 4 golongan orang yang Rasulullah SAW sebutkan, yang ada dekat dunia ni tak lari daripada 4 jenis orang ini. Orang yang pertama diberikan ilmu, rezeki, harta yang banyak, kemudian dia gunakan ilmu tersebut dan rezeki tersebut untuk kebaikan, manfaat dirinya sendiri ataupun manfaat masyarakat untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Golongan yang kedua diberikan harta yang banyak, diberikan ilmu yang banyak tetapi tidak diberikan harta, tetapi dia gunakan untuk keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jenis golongan yang ketiga diberikan harta, tidak diberikan ilmu, kemudian dia tertipu dengan harta-harta yang dia ada. Golongan yang keempat tidak diberikan harta, tidak diberikan ilmu, tetapi mereka ini menggunakan apa yang mereka ada tu untuk mendapatkan keridhaan dunia sahaja tanpa memikirkan tentang
hari akhirat. Tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, pernah bila kita bincangkan tentang perkara ini, saya teringat pula dengan sebuah cerita tentang Qarun. Qarun ni adalah seorang lelaki yang bernama Musa. Beliau ini hidup pada zaman Nabi Musa AS. Dan Qarun ini adalah orang yang kaya raya, mempunyai harta yang banyak, sehingga kan di dalam Al-Quran memberikan sifat gedung Qarun, tempat letak harta Qarun tu, untuk nak buka pintu dia je perlukan orang yang berbadan sasa, beberapa badan sasa orang, 8 hingga 12 orang, untuk angkat kunci dia untuk buka gedung dia. Jadi kita dapat bayangkan kalau kunci dia dah besar, gedung dia apatah lagi lagilah besar. Jadi itulah dia ibarat kekayaan Qarun. Dan Qarun ini diberikan harta yang banyak. Jadi apa yang digunakan untuk hartanya? Dia gunakan hanya untuk kepentingan dirinya, tanpa memikirkan tentang masyarakat yang berada di sekitaran dengannya. Sehingga kan orang-orang yang tertipu dengan harta Qarun, ataupun orang yang amazed dengan Qarun, sehingga kan mereka nak jadi macam Qarun, tanpa memikirkan tentang sikap terhadap harta yang ada pada diri Qarun. Maknanya mereka nak jadi orang kaya, tapi mereka tak pernah fikirkan apa yang mereka nak lakukan apabila mereka telah menjadi kaya tersebut. Mereka hanya fikirkan kepada perkara-perkara keduniaan, seperti mana mereka lihat pada Qarun. Dan mereka pun berkata, apabila kita lihat di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala memberikan gambaran kepada kita tentang keadaan seperti itu. Bila kita lihat tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala membincangkan tentang keadaan Qarun ini, sehingga kan kita dapat nampak dengan jelas apakah yang disebutkan di dalam Al-Quran ini, ataupun tentang bayangan Qarun ini. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, fa kharaja ala qaumihi fi zinati, apabila Qarun ini keluar kepada kaumnya dalam keadaan bajunya yang cantik dan sebagainya, qala alladhina yuriduna al-hayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadzin azim. Ya Allah, kau berikanlah aku seperti mana Qarun dapat. Qarun dapat harta, berikanlah aku harta yang banyak seperti mana Qarun dapat harta tersebut. Tetapi Allah Ta'ala sambung lagi dengan ayat Quran, wa qala alladhina utul ilma wailakum thawabullahi khairul liman amana wa amila salihah wa la yulaqaha illa sabirun. Apa yang membawa arti? Apabila orang-orang yang mempunyai ilmu ini melihat sikap masyarakat umum yang tertipu dengan harta Qarun, nak jadilah macam Qarun. Qarun kaya, boleh buat macam-macam yang dia nak, kita pun nak jadi kaya. Orang yang punya ilmu ataupun orang yang ulama pada ketika itu berkata, janganlah kita jadi Qarun. Kita gunakanlah harta tu untuk kebaikan. Nak jadi kaya boleh, tetapi dengan niat untuk menyalurkan kekayaan itu kepada perkara-perkara yang boleh mendatangkan manfaat di akhirat, manfaat yang boleh mendapatkan kita keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan jadi seperti Qarun ini. Sebab apa? Kalau Qarun itu kaya seperti mana, macam-macam pun dia ada, tetapi kalau dia tidak memberikan manfaat kepada orang yang bersekitaran dengan dia, samalah dia juga seperti orang yang tidak ada harta apa-apa. Tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, justru itu dalam tahun baru ini, kita menyambut tahun baru ini, apa yang kita lakukan? Apa yang kita boleh lakukan? Prinsip kita ni sekarang ni macam mana? Kita ikut prinsip baginda Rasulullah SAW, yang mana Rasulullah SAW bila dapat hari baru, dapat jumpa bulan baru, Rasulullah akan berdoa. Dan antara doa yang Rasulullah SAW ungkapkan pada setiap kali datang hari baru setelah solat subuh, Rasul akan doa apa tadi? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, berikanlah aku ilmu yang bermanfaat. Ilmu dulu. Kemudian yang kedua, berikanlah aku rezeki yang luas. Dan kemudian yang ketiga, berikanlah amalan aku ini semuanya amalan yang diterima Engkau ya Allah. Jadi ini adalah antara doa setiap hari baru Rasulullah SAW jumpa. Samalah juga seperti mana kita berjumpa dengan tahun baru ini, apa yang kita lakukan? Kita doa dan kita sematkan azam di dalam hati kita untuk kita tahun baru ni kita belajar ilmu yang bermanfaat. Pertingkatkan diri kita. Baik manfaat tu untuk diri kita ataupun masyarakat kita ataupun keluarga kita. Kemudian yang kedua adalah dengan kita berdoa kepada Allah Ta'ala untuk menambahkan rezeki kita, produktiviti kita. Moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan kita ilham
yang mana kita boleh mendatangkan rezeki yang bermanfaat. Inilah dia yang kedua. Yang ketiga, jadikanlah amalan kita itu diterima Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah dia antara perkara ataupun sedutan yang boleh kita ambil pada tahun baru ini. Dan pada waktu yang sama juga, tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, ini adalah antara perkara isu-isu kontemporari. Adakah kita boleh mengatakan kepada saudara kita selamat tahun baru walaupun tahun tu bukan tahun Islam? Boleh tak kita apakah perkara-perkara baru yang kita kalau dapat kita nak buat? Apa stance kita bila kita dapat perkara-perkara baru? Jadi stance kita ikutlah seperti mana ditunjukkan oleh baginda Rasulullah SAW. Kita menghargai apa nikmat yang ada, nikmat harta, nikmat waktu, nikmat kesihatan, dan kemudian kita doa moga Allah Subhanahu Wa Taala tambahkan rezeki kita, tambahkan ilmu kita, tambahkan amalan kita. Dan pada waktu yang sama juga, sikap kita perbaiki. Semoga dengan sikap kita, dengan niat kita nak ubah sikap kita jadi orang yang lebih baik, Allah SWT buka pintu ilmu, buka pintu rezeki, dan buka juga pintu amalan-amalan yang diterima. Kita lihat sahaja, saya akhiri dengan contoh yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, depan mata kita, contoh tentang ahli sihir. Kenapa cerita tentang contoh ahli sihir ni? Ahli sihir pada zaman Nabi Musa AS, ketika mereka sedang nak menentang Nabi Musa AS. Kita tahu Nabi Musa diberikan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyampaikan kata-kata lembut kepada Fir'aun. Fir'aun ni orang dia kasar. Orang dia ni memang jahat lah. Tetapi Nabi Musa disuruh untuk berkata baik kepada Fir'aun, walaupun Fir'aun tu berbudi pekerti buruk. Jadi ini satu perkara yang dapat kita pelajari. Sentiasa buat baik walaupun orang tu buat jahat kepada kita. Kalaulah kita boleh buat jahat dekat orang yang buat jahat kepada kita, kita lihat adakah kita lebih baik dari Nabi Musa, sehingga kan Allah Ta'ala suruh Nabi Musa untuk berkata baik kepada Fir'aun, ataupun orang yang buat jahat kat kita tu lebih jahat daripada Fir'aun, sampaikan kita boleh kita lontarkan kata-kata buruk, sedangkan Nabi Musa AS disuruh untuk memberikan lontaran kata-kata yang baik, yang lembut kepada Fir'aun. Sedangkan Fir'aun ni dah memang Allah Ta'ala letak adkhilu ala Fir'aun su'al adab, masukkan ahli Fir'aun ataupun Fir'aun dan juga keluarganya di dalam azab yang pedih. Tetapi tetap juga Allah Ta'ala suruh Nabi Musa berkata lembut kepada Fir'aun. Jadi kalau orang tu buat jahat pada kita, orang-orang lain lah dekat luar sana buat jahat pada kita, adakah orang yang buat jahat pada kita tu lebih teruk daripada Fir'aun, sehingga kan kita boleh mengatakan dengan kata-kata yang buruk? Jadi di sini adalah satu teguran untuk kita, untuk saya khususnya, dan untuk kepada kita untuk mengamalkannya. Jadi setiap kata-kata, perkara-perkara yang buruk yang kita hadapi, kita gantikan dengan kebaikan. Seperti setanggi. Setanggi ni apa? Ud ni apa? Kayu. Kayu yang bila dibakar, bakar kan panas. Bila dibakar kayu tu tetap keluarkan bau wangi-wangian. Itulah dia kita sebagai orang Muslim, yang mana Imam Asy-Syafi'i memberikan sifat, jadikanlah diri kita ini seperti setanggi ataupun seperti kayu yang bila dibakar kayu wangi lah, kayu wangi ke haru ke kemenyan ke apa dan sebagainya, kayu yang bila dibakar dia keluarkan bau wangi-wangi. Jadi apa cerita tentang ahli sihir ni yang mana saya nak akhirkan pertemuan kita pada hari ini. Ahli sihir ni, tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, mereka bila berjumpa dengan Nabi Musa AS, mereka beradab. Mereka beradab. Bila mereka beradab, mereka menunjukkan tentang intention mereka, niat mereka di dalam hati untuk jadi orang yang lebih baik. Mereka berkata kepada Nabi Musa, adakah engkau akan memulakannya dahulu ataupun kita yang memulakannya dahulu? Wahai Musa, kau nak mula dahulu ataupun kita? Disebabkan adab yang mereka ada, disebabkan sikap yang mereka ada, sikap untuk menjadi orang yang lebih baik, disebabkan itulah mereka mendapatkan hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila mereka melihat kebenaran bahawasanya yang mereka lempar itu semuanya adalah sihir, tetapi apabila Nabi Musa AS melemparkan tongkatnya automatik jadi ular. Dan kalau kita tengok pada ilmu sihir tidak dapat merubahkan satu metal kepada metal yang lain. Saya kasih contoh, dilemparnya tongkat tu tidak akan berubah jadi ular, tetapi dapat disilap matakan, dapat diillusionkan
nampak seakan-akan tongkat tu jadi ular. Tetapi orang ahli sihir yang lempar tu nampak yang jatuh tu adalah tongkat. Orang yang luar nampak yang tongkat yang jatuh tu adalah ular. Jadi bila Nabi Musa lempar tongkat Nabi Musa, mukjizat yang telah Allah Ta'ala berikan kepada Nabi Musa, berubahnya tongkat tu metal dia. Kalau kita ambil, kita masuk mikroskop, kita check dia punya chemical compound yang ada dekat tongkat tersebut, automatically 100% tukar jadi ular. Sebab itulah dia ahli sihir bila melihat perkara tersebut, dia tahu yang Nabi Musa lempar ni tongkat tukar jadi ular, ini bukan sihir, tetapi ini adalah betul-betul mukjizat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana tak ada satu pun tukang sihir dapat mengubahnya, dapat menandinginya, disebabkan hidayah yang mereka lihat dan mereka dapat, sebab mereka nak jadi orang yang lebih baik. Bila mereka nak jadi orang yang lebih baik, ditunjukkan mereka jalan. Bila ditunjukkan mereka jalan, secara tak langsung sikap yang dah terpendam di dalam hati akan menggerakkan tubuh badannya menjadi orang yang lebih baik. Sebab itulah dia ahli sihir ini yang bersikap baik tetapi mungkin terkabur jalan untuk melakukan kebaikan. Bila melihat jalan kebaikan, automatik sikapnya yang baik itu mengarahkan diri mereka untuk buat kebaikan. Sehingga kan mereka berkata kepada Nabi Musa, amanna bi Rabbi Musa wa Harun. Di dalam ayat yang lain, amanna bi Rabbi Harun wa Musa. Ya wahai Fir'aun, sesungguhnya kami beriman kepada Nabi Musa dan kami beriman kepada Nabi Harun alaihissalam. Okay? Jadi itulah dia perkara story yang dapat kita pelajari daripada kisah ahli sihir ni. Disebabkan sikap yang baik dan kemudian Allah SWT menunjukkan mereka jalan kebaikan. Disebabkan ada sikap yang baik, nak jadi baik tu, mereka jalan kepada kebaikan yang telah Allah Ta'ala tunjukkan kepada mereka. Jadi kita tanyakan kepada diri kita sendiri, adakah kita nak jadi orang yang lebih baik? Adakah kita hendak memperbaiki hubungan kita dengan saudara kita pada tahun ini? Adakah kita nak memperbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada tahun ini? Ini adalah satu soalan yang perlu kita tanya pada diri kita. Semoga dengan kita dapat menjawab soalan ini, kita jadi orang yang lebih baik, orang yang lebih produktif, orang yang sentiasa menginginkan kehidupan yang lebih tinggi, yang lebih mulia daripada kehidupan dunia ini, iaitu kehidupan di akhirat. Moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala membantu kita, dan moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadikan kita bersama orang-orang yang mendapatkan taufik dan hidayah Allah Subhanahu Wa Ta'ala, insya-Allah. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, sehingga kita bertemu pada minggu hadapan dalam keadaan kita yang lebih baik, kita akan sambung dengan fikih contemporary, fikih isu-isu semasa, yang mana kita akan bincangkan tentang fikih muwatanah, citizenship ataupun kewarganegaraan. Adakah dibolehkan kewarganegaraan, kita taat kepada negara dan sebagainya di dalam agama kita? Nanti akan kita kupaskan insya-Allah pada minggu-minggu akan datang dan pada tahun baru ini insya-Allah. Wallahu taala a'la wa a'lam bis-shawab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.